Masjid Zahir merupakan masjid negeri Kedah. Bangunan sejarah ini terletak di tengah-tengah Bandar Raya Alostar. Mula dibina pada 22 Rabiul Awal 1330 Hijrah bersamaan dengan 11 Mac tahun 1912 atas usaha yang teramat mulia Tunku Mahmud Ibni Almarhum Sultan Tajuddin Muqarram Shah. Ia juga dikenali sebagai Masjid Raja kerana ia merupakan masjid diraja dan terletak di pekarangan Istana Pelamin. Merupakan baju tanda yang terkenal di Alostar dengan ciri kubah hitam di mana satu kubah utama dan lima kubah lebih kecil yang melambangkan lima rukun Islam. Reka bentuk masjid ini diilhamkan dari Masjid Azizi di Bandar Langkat, Sumatera Utara. Tapak masjid ini pada asalnya adalah tanah pusara wira-wira Kedah yang gugur semasa mempertahankan Kedah dari serangan Siam pada tahun 1821. Mempunyai keluasan tapak kira-kira 124,412 kaki persegi. Dewan tengahnya iaitu Dewan Solat berukuran 62 x 62 kaki persegi dan dikelilingi oleh beranda berukuran 8 kaki lebar dengan 4 anjung yang setiap satunya terdapat sebuah kubah. Upacara kerasmiannya dilakukan pada hari Jumaat 6 Zulhijjah 1333 Hijrah bersamaan dengan 15 Oktober tahun 1915 oleh Duli Yang Maha Mulia Almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah, dan juga merupakan masjid tertua di Malaysia yang juga dikenali sebagai Masjid Zahrah.